Persatuan yang ada. Saya lupa bagi tahu
kumpulan terbesarnya adalah daripada prihatin mungkin, kumpulan prihatin video ini daripada kecacatan anggota, dan kita ada bantu di mungkin juga. Yang dua ini, yang sebelum ini sebenarnya pernah hantarkan saya ke Random. Keputusan pemikiran mereka lah juga yang membawa berkata ini untuk satu pemerintah. InsyaAllah saya yakin walaupun kita tengok memang partisipan kita nak kecil-kecil pun kecil, tetapi ianya telah mengurangkan golongan-golongan yang di belakang mereka lah. Daripada Jabatan Kebajikan supaya kita wujudkan, supaya OKU sendiri ada satu kesatuan yang kukuh lah, yang kuat ya. Bagi saya insyaAllah kalaupun mereka tidak buat persatuan itu, tapi dengan wujudnya majlis ini insyaAllah boleh dah memadai untuk kita benar-benar direct nak dapat maklumat itu daripada OKU sebelum kita merangka apa-apa pelan tindakan kepada mereka. Kadang-kadang kita tahu juga kadang mereka ni